Mansur bin Uthman. Speaker, soalan nomor 2. Ya, soalan spesifik batu sapi yang umat. Yang tapi ini pasal perumahan. Ini pasal perumahan. Ya, sebab spesifik kawasan batu sapi. Sentuh tadi soalan nomor 7. Baik, naik Selangor dulu. Soalan nomor 7 tadi spesifik pasal daerah Julau. Yang ni spesifik pasal daerah Batu Sapi. Tak apalah dia nak tanya, di Selangor dia tak buat. Tapi menteri sebut kerajaan negeri yang lain, kerjasama dengan kerajaan negeri yang lain. Ya. Boleh? Okey, sila. Satu. Tak apalah dia nak tanya pun sebab di Selangor dia tak buat. Dia nak tahu. Terima kasih Yang Berhormat Speaker dan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Dalam usaha kerajaan negeri Selangor untuk menjayakan house owning democracy dan termasuk kerjasama dengan kerajaan persekutuan, kekangan yang kita hadapi hari ini, apakah Yang Berhormat Timbalan Menteri sedia maklum, kekangan kita bukan soal pembinaan rumah, tetapi soal yang paling kritikal hari ini ialah untuk mendapat pinjaman perumahan. Sebagai contoh, di negeri Selangor kita telah berjaya membina hampir 25,000 rumah affordable homes. Ya. Itu permaklumannya, Yang Berhormat. Masalah soalan yang kita hadapi, ya, Speaker, 60% daripada pemohon untuk mendapatkan pinjaman daripada bank terpaksa ditolak oleh kerana kredit kontrol yang dikenakan oleh bank negara. Persoalan saya, apakah Kementerian Yang Berhormat ada berbincang dengan Kementerian Keuangan ataupun bank negara supaya dapat melihat semula garis panduan yang dikenakan? Kerana kalau tidak diselesaikan masalah ini, rumah-rumah yang telah terbina itu tidak dapat diberikan hak miliknya kerana peminjam tidak dapat meminjam daripada bank oleh kerana dasar yang dikenakan oleh bank negara. Itu persoalan yang mudah dijawab. Terima kasih, Timbalan Menteri. Ya, sebenarnya terlari daripada soalan asal, tapi kerana jawapan Menteri menyentuh tentang isu yang dibangkitkan, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Datuk Inditor. Yang Berhormat, Yang Berhormat, Yang Berhormat adalah seorang menteri besar. Sepatutnya faham dengan soalan yang dikemukakan oleh Batu Sapi. Soalannya berkaitan dengan perumahan PPR. Jadi saya tidak akan menjawab kepada soalan-soalan baru yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat daripada Gombak. Ini pun ada sebut pasal affordable homes dan jawapan Timbalan Menteri. Dah habis dah, Yang Berhormat. Saya sebut Yang Berhormat Datuk PPR. Yang Berhormat kena faham jawapan saya. Dengar baik-baik dan faham. Saya sebut perumahan ini dah di luar peraturan masyarakat. Tengok handset besok. Ada yang ini luar peraturan masyarakat, Yang Berhormat. Sila duduk. Dua-dua. Ya, sila Yang Berhormat.